satu, dua, tiga. Enci, enci, dan tuan, tuan. Saya mengucapkan selamat Hari Raya kepada semua. One by one. Apa? Apa ada pekak tu eh? Enci, enci ni cakap selamat Hari Raya kepada semua. One by one. Kalau-kalau ada salah, sorry lah. Maaf, bukan saya. Maaf, bukan saya. Dan saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih pada tuan-tuan semua kerana agaknya tuan-tuan semua bersetuju memaafkan saya. Alhamdulillah.